Hola. So hari ni aku nak cerita pasal pengalaman aku pergi ke Vatican City semasa cerita hari Natal ataupun Christmas. So sebelum kita pergi lanjut, apa itu Vatican City? So Vatican City ni sebenarnya bukanlah city, tapi ialah sebuah negara yang terletak di Rome, Itali. So saiznya yang sangat kecil, hanya berukuran 110 ekar ataupun 0.445 km persegi. So ibaratnya kalau korang pergi ke Pulau Pinang and then korang pergi ke Georgetown, dia lebih kecil daripada Georgetown. So basically kalau kau pergi Georgetown yang besar ni, dia cuma besar ni, kau bayangkan dia punya kecil. So itulah Vatican City. So Vatican City ni baru saja mereka sebenarnya 1929. So even though Vatican City ni kecil, tapi diorang ni special. Diorang ada guard sendiri, pasukan bola sepak sendiri, dan juga paling menarik, diorang ada railway yang hanya berukuran 300 meter. Kau bayangkan, daripada pergi sini ke sini, the end. Korang boleh nampak hujung dia. So, apa yang special pasal dia punya guard ni? Basically, guard diorang ni akan berpakaian baju yellow, white dan blue. So, diorang ni dikenali sebagai Swiss Guard. Diorang telah menjaga Pope since 1506. Kau bayangkan dia punya lama tu. So, siapa pula Pope ni? Pope ialah ketua pemerintah kepada Vatican City. Dia adalah keturunan Roman Katolik. Okay? So, saiz dia yang kecil ni hanya memuatkan 800 penduduk tetap dan juga 2,400 pekerja luar. So, pekerja di luar dia ni akan berulang alik daripada bandar Rome ataupun sekitar Itali ke Vatican City dan balik hari. So, semua penduduk dia ni mestilah Roman Katolik. Kita cerita pula pasal kekayaan Vatican City. So, kekayaan Vatican City ni dianggarkan ialah 10 hingga ke 15 bilion USD. Macam mana diorang dapat kekayaan? Basically, diorang ni dapat kekayaan daripada pelaburan ke kawasan sekitar dan juga daripada pelancongan dan juga souvenir. Itulah macam mana diorang dapat nampung diorang punya kehidupan. So, fakta menariknya, Pope yang korang kenali, mereka berkahwin. Tak kesemuanya, tapi certain Pope berkahwin. Diorang even ada anak seorang atau lebih. So, siapa yang cakap Pope tak kahwin tu, itu salah. So, berbalik semula kepada pengalaman aku pergi ke Vatican City. So, macam mana nak pergi Vatican City ni? So, basically korang akan naik flight dari Malaysia, pergi ke Itali dan turun ke Rome. Dan dari Rome, korang hanya berjalan kaki ke Vatican City. So, korang tak ada border, tak ada pengawasan, korang boleh jalan kaki ke Vatican City. Tak perlu charge. So, untuk ke Vatican City ni, korang akan masuk ke kawasan dia. So, during Christmas, diorang akan ada inspection. Korang akan masuk ke pintu seperti di airport. So, orang akan scan badan korang untuk tahu korang bawa besi atau senjata tajam. And then korang akan masuk, orang akan tunggu dan Pope akan bagi ucapan around pukul 12 tengah hari. Sebab jarak yang jauh antara penonton dan juga Pope di atas, so banyak dia punya penyokong ataupun penganut akan membawa teropong untuk melihat Pope di atas. Banyak mengikut dia, antaranya daripada Brazil, Spain, Argentina, Itali, even Filipina pun ada. Pope ni akan bagi ucapan lebih kurang 1 jam and then the end. So kalau kau macam mana kau nak tengok ucapan ni, kau orang boleh tengok James Bond 007. Okay, so aku tak tahu inti parti dia sebab dia bercakap dalam bahasa Itali. Apa yang aku dengar ialah pasal Palestin, pasal Amerika. And itu je yang aku faham, itu je yang aku dengar. So penyokong dia akan bersorak bila dia bercakap pasal negara Brazil, something like that. Okay, apa lagi yang korang boleh buat kat Vatican City ni? So basically korang boleh pergi ke museum dia and then korang boleh melihat dia punya sejarah, dia punya tembok-tembok, and then korang boleh beli souvenir kalau korang nak, dan korang boleh tengok lah kawasan sekitar dia. So because of the size dia sangat kecil, so korang tak sedar pun korang dah keluar daripada Vatican City and then telah berada semula di Rome. So sangat kecil saja. Itulah pengalaman aku pergi ke Vatican City semasa hari Natal. Sangat menarik, ilmu yang baru. Alright, see you in next video.